Ya, kita di Nasi Lan Kedah Putrajaya. Sebelum meraihkan birthday Ibunda Cendita, Puan Khatijah binti Jawari. Ini Syafiqah, anak bongsu bersama kek yang telah dibawa oleh menantu di Payah. Dia cari apa dia cakap? Ini lagi nak tamu untuk nenek. Aku bukti nenek jahat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Nenek Jah. Happy birthday to you. Allah selamatkan kamu. Kamu Allah selamatkan Nenek Khatijah, Allah selamatkan kamu. Happy birthday, Mak. Cium sikit. Peluk Nenek cepat. Happy birthday, Nenek cakap. Peluk Nenek jawab, peluk Nenek. Peluk cepat, Asyari. Peluk Nenek cepat. Aduh, Mak, sila-sila. Bum Nenek, sila-sila. Nenek, apa ucapan kamu untuk Nenek? Tak tahu. Cakaplah. Happy birthday, Nenek kamu. Happy birthday, Nenek. Kamu nak cakap apa? Happy birthday, Nenek. Semoga panjang umur. Amin. Awak nak cakap apa? Happy birthday, Nenek. Semoga jadi mak yang soleh. Dan orang yang bertakwa. Ya, amin. Ya, Mak, duduk, Mak. Sila duduk. Ya. Ni, awak nak cakap apa? Cakaplah. Tak dengar. Daripada Nenek. Itu je? Eh, Fatimah, nak cakap apa? Nak cakap apa? Benda-benda Nenek cakap apa? Alah. Eh, Fahilah nak cakap apa? Cucu Kaila. Cucu pertama. Okey, nak cakap apa? Happy birthday. Anak pertama nak cakap apa? Oh, selamat ulang tahun. Yang keberapa? Hari ulang tahun keberapa? 67. 67. Yeay. Cepat-cepat. Jom, nak cakap apa, Jom? Selamat hari jadi. Itu je? Selamat dia nak hari keknya. Oh. Malas. Dia nak? Mana boleh handphone? Sofia, nak cakap apa, Sofia? Cakap apa? Ada dengar apa? Tiba-tiba, Nenek. Selamatkan kamu.